Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ucapkan kepada semua para penonton. Nama saya Muhammad Husaini bin Yusri bersama rakan-rakan saya, pelajar Universiti Kuala Lumpur British Malaysia Institute. Jadi, kami telah ditugaskan untuk menghasilkan sebuah dokumentari pendek yang menceritakan tentang isu-isu penting yang melingkungi Muslim di Malaysia. Jadi, untuk makluman para penonton, tugasan ini adalah di bawah subjek isu-isu kontemporari Muslim di Malaysia dengan bimbingan pensyarah kami, Ustaz Saiful Azri bin Shahruddin. Jadi, kami dikehendaki untuk menghasilkan satu dokumentari pendek yang bertemakan isu kasih sayang. Dan seperti para penonton dapat lihat sebentar tadi, tajuk yang telah kami pilih ialah Feed the Homeless. Baiklah, pertama sekali saya yakin perkataan homeless ini tidak asing bagi kita rakyat Malaysia. Hal ini kerana kita sering lihat di media sosial tentang video ataupun social eksperimen yang dilakukan oleh masyarakat luar negara untuk meningkatkan kesedaran tentang golongan homeless ini. Tetapi tahukah anda bahawa ramai saudara dan saudari Muslim secara khususnya dan rakyat Malaysia secara amnya masih lagi digelar sebagai homeless? Jadi, objektif utama dokumentari ini dilakukan adalah untuk meningkatkan kesedaran rakyat Malaysia bahawa ramai saudara serta saudari seagama dengan kita serta orang bukan Islam yang masih bergelar homeless dan memerlukan bantuan kita. Jadi, tanpa membuang masa, marilah kita berkenalan dengan ahli kumpulan saya terlebih dahulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Ahmad Murtada bin Muhammad Zainuddin. Dan ni saya punya teammate daripada grup isu-isu. So hari ni kita orang akan pergi ke Jalan Lekiu untuk buat CSR, bagi makanan gerandangan seramai 100 orang, insyaAllah. So ni kawan saya, kenalkan nama. Saya Muhammad Alif Muhammad Azri, kos BT Electrical. Nama saya Nur Hikmat Kim bin Azmi, saya BT Electrical. Saya Muhammad Alif Fahmi, Electronic Engineer. Nama saya Ahmad Fakri Muhammad Nasir, kos BET Electrical juga. Nama saya Muhammad Daniel Azri, kos BEng Electrical. Nama saya Muhammad Hanif, saya kos BEng juga. Nama saya Muhammad Aziz Fahmi, saya daripada kos BEng Electrical. So kita akan gerak ke Jalan Hang Lekiu. Let's go. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman sekalian, dalam sebuah cerita Rasulullah SAW pernah mengisahkan kisah orang yang bersedekah tiga kali salah. Yang pertama, dia berdoa kepada Allah, ya Allah, malam ini saya pengen sedekah, tunjukkan saya seseorang yang membutuhkan sedekah saya. Lalu dia keluar dari rumahnya. Pas dia udah keluar dari rumahnya, dia menemukan seorang laki-laki. Dia katakan, ini adalah sedekah untukmu. Dia kasih uangnya, hartanya, sedekah untuk laki-laki tersebut. Besok pagi tiba-tiba orang-orang di kampung itu gempar mengatakan bahwa semalam ada seorang pencuri dapat sedekah. Sehingga laki-laki yang bersedekah ini ngerasa dia salah udah bersedekah kepada pencuri. Dia sedih seharian. Malam kedua dia berdoa lagi kepada Allah, ya Allah, tunjukkan saya seseorang yang berhak menerima sedekah. Saya akan berikan harta saya kepada dia. Semoga menjadi manfaat. Keluar dari rumah, dia melihat seorang perempuan, lalu dia berikan sedekah dan perempuan ini menerima. Besok pagi orang-orang pada heboh dan mengatakan semalam seorang pezina, seorang pelacur mendapatkan sedekah. Dia merasa menyesal lagi dan merasa sedekahnya sia-sia, salah. Akhirnya malam ketiga dia berdoa lagi, ya Allah, kali ini beri saya petunjuk. Saya ingin bersedekah kepada orang yang berhak menerima sedekah. Dia keluar dari rumahnya. Dia melihat seorang laki-laki lewat, dia berikan sedekah. Laki-laki itu diam saja sambil mengambil apa yang diberikan. Besok pagi orang mengatakan semalam ada orang kaya dapat sedekah. 3 kali dia bersedekah, 3 kali dia merasa gagal, 3 kali dia merasa salah. Kenapa yang pertama dia sedekah kepada pencuri, kedua dia sedekah kepada pezina, ketiga dia sedekah kepada orang kaya. Sehingga akhirnya dia merasa sepertinya Allah tidak mengabulkan keinginannya. Malam keempat dia tidur dan dia bermimpi. Dalam mimpinya Allah mengutus kepada laki-laki ini seorang malaikat untuk memberitahu kepada dia tentang sedekahnya. Malaikat ini mengatakan, ya fulan, sedekahmu yang pertama Allah terima. Karena ketika kamu bersedekah kepada pencuri, itu telah menghalangi dia dari mencuri karena dia tidak butuh lagi mencuri untuk mendapatkan harta.
Sedekahmu yang kedua juga Allah terima, karena lewat sedekahmu kamu telah menghalangi seseorang dari berzina, karena dia sudah mendapatkan apa yang dia butuhkan sehingga tidak perlu berzina. Sedekahmu yang ketiga juga Allah terima, karena dengan sedekahmu kamu telah menyadarkan orang kaya yang kikir sehingga sekarang dia menjadi orang kaya yang dermawan. Inilah keberkahan dari niat yang baik. Ini adalah penjelasan dari hadis innamal a'malu binniyat, bahwa amal itu tergantung kepada niat. Wa innamal likulli imri'in ma nawa. Sesungguhnya Allah membalas, memberi ganjaran, memberi pahala sesuai dengan apa yang kita niatkan. Bahkan kadang-kadang kalau niat kita benar, lalu kita berikhtiar untuk melakukan amal soleh ternyata keliru, Allah tetap memberikan kita pahala sesuai dengan niat yang benar tadi. Allah tidak melihat penampilan kalian, Allah tidak melihat perbuatan kalian, Allah melihat adalah isi hati kalian. Baiklah, hai semua. Jadi sebentar tadi kita telah dengar satu cerita yang diceritakan oleh saudara Hanan di dalam YouTube channelnya Hanan Ataki. Dan cerita ini sebenarnya menjadi inspirasi ataupun cetusan idea kepada kami untuk melaksanakan program Feed the Homeless ini. Ini kerana sebenarnya ramai di antara ahli kami yang sering menyertai aktiviti ataupun program yang dilakukan oleh pihak badan bukan kerajaan, NGO, dalam memberi makan kepada golongan homeless ini. Dan sering kali juga kami merasakan yang kami ingin melakukan sesuatu sendiri, cuma kami tidak mempunyai cukup modal ataupun manpower. Dan seperti yang diucapkan oleh saudara Hanan sebentar tadi, Allah Subhanahu Wa Taala tak memandang seberapa besar yang kita beri, tetapi Allah Subhanahu Wa Taala melihat keikhlasan kita. Jadi kata-kata ini memberi dorongan kepada kami untuk melakukan aktiviti ini. Dan untuk para pengetahuan para penonton, modal yang digunakan dalam melaksanakan aktiviti ini tidak banyak, hanyalah RM50 untuk setiap ahli. Dan di dalam kumpulan kami mempunyai 11 orang ahli, jadi totalnya hanyalah RM550. Dan dengan bermodalkan RM550 ini, kami berjaya mendapatkan 100 beg makanan untuk diedarkan kepada golongan homeless. Baiklah, jadi saya rasa saya sudah banyak bercakap. Jadi mari kita sambung terus melihat video ini ya. كل هذه الأرض ما تكفي مساحة لو نعيش بلا سماحة وانت عايزنا بحب لو تضيق الأرض نسكن كل قلب كل هذه الأرض ما تكفي مساحة لو نعيش بلا سماحة وانت عايزنا بحب لو تضيق الأرض نسكن كل قلب التحية والسلام أنشر وأحلى الكلام زي نود احترام أب محبة وابتسام أنشروا بين الأنام هذا هو دين السلام
अब महब्बा वابتسام أنشروا بين الأنام هذا هو دين السلام التحيات والسلام أنشروا أحلى الكلام زينوا دنيا احترام अब محبة وابتسام أنشروا بين الأنام هذا هو دين السلام دين السلام. Hari ini saya di Jalan HLQ. Kami sedang beri makanan kepada orang yang memerlukan. So sini ada pakcik. Okey, boleh kenalkan nama pakcik? Ha? Nama. Nama Nama ya. jauh kecil. Nama. Okey, so umur berapa umur pakcik? Ha? Umur. Your Umur? age? 7 anak. 7 6. Okey, so saya nak tanya sikit boleh pakcik? Ha? Saya mau tanya sikit. Okey, dah berapa lama duduk kat sini? Di sini. Tidak sini. Ha. Saya dulu tu lain dapat yalah. baru Ha. mari sini. Sini. Ia bulan. 3 bulan. Habis lain tempat lah. Okey. Tak tapi tak tidur. Okey. Tidur sini. Okey, so pasal makanan, food, siapa lagi yang bagi? Adakah tiap malam ada orang kasih ataupun cari sendiri? Makan tak? Makan. Macam mana makan? Orang kasih ni lah. Orang kasih lah. Jangan kita boleh kat kerja malah ada bayar wang makan. So tiap malam ada orang kasih lah makanan? Ya. Oh. Tapi bukan malam-malam ada. Bukan setiap hari lah. Okey, faham. Tolong. Mak tolong. Okey. Faham tak? Sama Ayub tak baik kan, bro? Okey. Thank you ah. Okey. Thank you. يا عاشق المصطفى أبشر بنيل المنى يا عاشق المصطفى أبشر بنيل المنى قد رقك الصفا الصفا وطاب وفد الهنا قد راق كأس الصفا وطاب وفد الحنا نور الجمال بدا من وجه شمس الهدى نور الجمال بدا من وجه شمس الهدى من وجه شمس الهدى نور الجمال بدا من وجه شمس الهدى ما فضله أمنا ما فضله
Alhamdulillah hari ini kita orang dah selesai bagi makanan dekat gelandangan sebanyak 50 pieces. Alhamdulillah aktiviti ni berjalan dengan lancar. Habis semua kita orang bagi makanan dekat gelandangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Alif bin Muhammad Azri, salah seorang ahli daripada grup CSR kami. Saya ingin membentangkan apa pendapat saya daripada CSR yang kami baru-baru lakukan ini dan juga cadangan, harapan pada masa akan datang dan juga konklusi. So, yang pertamanya, apa yang saya dapat daripada aktiviti CSR ni, apa yang saya dapat adalah tak semua orang kat dunia ni hidup dia senang. Ada yang susah, ada yang senang, ada yang kaya, ada yang miskin. So, apa yang saya dapat, kita bagi mana orang-orang yang orang-orang yang berkemampuan ni haruslah membantu antara sama lain, bantu golongan yang memerlukan, so, golongan yang mereka fikirkan mereka mungkin ditindas. So, kita pula membantu sesama sendiri, sesama yang memerlukan. Yang kedua, cadangan harapan apa yang saya dapat, cadangan harapan daripada aktiviti CSR ni adalah cadangan saya, yang pertamanya kita tingkatkan lagi dan luaskan lagi aktiviti CSR ni, bukan di satu kawasan je macam yang baru kami lakukan ni di dalam Kuala Lumpur. So, mungkin pada masa akan datang kami akan buat di luar Kuala Lumpur mungkin, dan yang kami lakukan di Kuala Lumpur baru-baru ni, kami cuma mengedarkan sebanyak 100 bungkus makanan dan minuman. So, waktu kami pergikan tu adalah golongan-golongan yang kurang bernasib baik, tak dapat. So, kami ingat mungkin kalau ada keluasan, ada peluang lagi, mungkin kami boleh akan buat lebih lagi daripada itu, mungkin 500 atau lebihnya. Dan akhir sekali, konklusinya apa yang saya dapat, banyak saya dapat daripada aktiviti CSR ni. Nilai-nilai murni, saya dapat banyak nilai murni dalam diri saya dapat belajar macam mana susahnya mereka yang memerlukan hidup di luar sana, dan kami perlu yang golongan yang berupaya ni, yang golongan yang berkemampuan ni haruslah membantu mereka. Dan juga saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Ustaz yang memberi peluang kepada kami untuk menjalankan aktiviti CSR ni. So, itu saja daripada saya.